Tak, itu pun merisaukan saya juga sebab saya kan orang kata ikon tak puasa. Tapi saya nak buktikan saya puasa. Hello. Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Tak, itu pun merisaukan saya juga sebab saya kan orang kata ikon tak puasa. Tapi saya nak buktikan saya puasa. Ah, puasa kat Mekah lah tu. Jadi sebab apa? Sebab apa dekat Mekah tak boleh tak puasa. Nanti kena sebat. Tak boleh. Jangan buat perangai. Jadi saya nak buktikan saya puasa sebenarnya. Macam dia tak risau pun orang asyik associatekan watak tu dengan mereka. Tak puasa ke? Itulah saya nak buat macam mana. Saya pun tak tahu kan bila ambil job tu jadi macam tu pula. Tahu ambil job, payment okey, semua jalan. Kita tak terfikir rupanya menjadi satu macam tu lah. Orang dah letak ikon tak puasa. Asal tak puasa letak muka saya dekat dia. Itulah dia. Saya lari ke Mekah lah kejap untuk relax, merelakkan diri saya. Saya nak minta kepada Tuhan supaya ampunkanlah dosa saya semua. Kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.